Saya menyokong. Terima kasih, Yang Bumat. Uh, seterusnya, Yang Bumat Sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Yang Bumat uh, Timbalan Speaker. Tidak lewat untuk saya juga mengucapkan tahniah di atas pelantikan uh, satu kedudukan yang tinggi di parlimen kita. Terima kasih, uh, Yang Bumat Timbalan Menteri. Sudah pasti juga terima kasih uh, kepada Mak Ledang di atas usul yang telah dibentangkan untuk petang ini dan sudah pasti juga uh, ia sebagai suatu solidariti yang jelas daripada kita sebuah negara yang kecil tetapi mempunyai hubungan persaudaraan dan kekuatan kepada seluruh rakyat Palestin yang sedang ditindas hari ini dan usul untuk kita membantah keras-kerasnya pengilhakan wilayah Palestin adalah uh, satu mesej bahawa kita bersama dengan seluruh masyarakat antarabangsa di timur dan barat hari ini termasuk di Eropah bahawa kita mengecam sekeras-kerasnya apa yang sedang dilakukan oleh rejim Zionis Israel apa maksud ilhaq ini dan sudah pasti ada yang tersurat dan tersirat. Kalau dilihat dari segi bahasanya Tuan dan dipetua, diambil daripada perkataan Arab, al-haqa, iaitu menyambung, memasukkan atau menghubung. Itulah usaha jahat rejim Zionis Israel untuk menyambung usaha mereka melebarkan satu gerakan imperialis penjajahan kepada keseluruhan tanah Palestin bermula perampasan mereka ke atas uh, Baitul Maqdis Timur 1980 disambung lagi uh, penaklukan ke atas bukit Golan di Syria 1981 dan inilah projek yang disebut gerakan Israel Raya yang hendak menguasai keseluruhan di bumi Palestin termasuk di negara-negara jiran, sehinggalah ke sebahagian daripada bumi Arab itu sendiri. Inilah suatu uh, permusuhan yang sedang dilakukan oleh gerakan Zionis kepada kemanusiaan di seluruh dunia. Tuan Petua sudah jelas apa yang sedang dirancang ini sebahagian daripada usaha Israel untuk menguasai keseluruhan sumber air. Yang sedang mengairi di Sungai Jordan, yang memberi keperluan asas keperluan air ini kepada rakyat-rakyat di sebelah tebing barat itu sendiri dan juga di sebelah Jordan. Sejumlah 100 ribu warga Syria melarikan diri, 100 perkembangan mereka dimusnahkan dan tanah mereka diberi kepada 22 ribu penduduk Yahudi ketika mereka merampas bukit Golan di Syria. Kini Israel menguasai 60% air bersih dari Laut Galili dan Tebing Barat. Air disalur kepada kepulauan penduduk Israel lebih kurang 450,000 orang termasuk yang tidak termasuk di Jerusalem Timur untuk mengairi laman rumah dan kolam-kolam mandi mereka. Di ketika di mana rakyat Palestin terpaksa berempas pulas mengorek perigi dan telaga kerana ketika mana mereka ketidakan air bersih untuk perkampungan dan rumah-rumah mereka. Berbanding dengan 22.2 juta warga Palestin yang kekeringan air untuk kegunaan domestik mereka. Dan inilah yang telah dilakukan sejak 1967 yang lalu. Tuan Pertua, sudah jelas kita melihat apa yang telah dibentangkan oleh Yang Berhormat Ulu Langat, Yang Berhormat Padang Rengas tadi bahawa apa yang berlaku ini adalah satu gerakan besar Zionis antarabangsa yang mereka mendapat lampu hijau besar daripada pentadbiran Donald Trump yang mereka dan sudah pasti kita menghadapi uh, suatu penentangan uh, yang sangat kuat daripada kononnya kuasa besar dunia namun saya bersetuju dengan pada rengas tadi kita jangan berasa takut dan lemah jangan berasa kita ini kerdil walaupun kita berada di sebuah negeri yang kecil tetapi kita mempunyai suara yang besar, jiwa yang besar untuk kita menyatakan tidak ada lagi uh, suatu penindasan kepada kemanusiaan di Palestin. Saya mengikuti beberapa banyak program dan persidangan di peringkat antarabangsa termasuk apa yang sedang diusahakan oleh beberapa pihak di Lebanon, uh, di Syria sendiri, the right of return to Palestine. Bagaimana hak rakyat Palestin Kembalikan mereka dapat kembali ke kampung-kampung halaman mereka. Ada di antara mereka ibu-ibu ataupun datuk dan nenek yang telah pun menjadi pelarian puluhan tahun di Lebanon dan di negara-negara jiran yang lain. Mereka masih menyimpan kunci rumah mereka untuk pada satu hari nanti mereka kembali pulang ke tanah air mereka. Inilah semangat yang mereka sedang gerakan di kalangan anak-anak muda termasuk pemuda-pemuda Palestin. Tuan Pertua, saya dah akhirnya untuk mencadangkan beberapa langkah dan tindakan yang boleh kita ambil di peringkat kita sebagai sebuah negara yang berdaulat, negara yang mempunyai hubungan yang sangat ak akrab eh, hubungan diplomatik khususnya dengan pihak berkuasa Palestin itu sendiri sama ada di sebelah Tebing Barat ataupun di Semenanjung Gaza. Saya mencadangkan untuk kita mengukuhkan hubungan diplomatik ini dengan pihak berkuasa Palestin dengan kita meneruskan apa yang telah dicadangkan oleh pihak kerajaan Malaysia sebelum ini iaitu lah kita membuka kedutaan khas Palestin sama ada di Amman Jordan ataupun di Kaherah Mesir. Kedua-dua negara ini sangat penting kerana hubungan di segi geografinya yang sangat dekat dengan kedua-dua wilayah yang sedang dikepung ini kita gunalah uh, guna sama segala uh, uh, kemudahan-kemudahan pegawai-pegawai diplomatik kita yang berada di Amman Jordan dan di uh, di Kaherah Mesir untuk kita menjadi penghubung langsung dengan kerajaan di Semenanjung Gaza sama iaitu di itu kedutaan kita di Kaherah dan uh, hubungan kita dengan pihak berkuasa Palestin uh, Palestinian Authority di Tebing Barat melalui kedutaan kita di Amman, Jordan. Jadi saya mencadangkan itu dapat diusahakan dengan sebaiknya oleh pihak Kementerian Luar. Yang kedua, sudah pastilah kita juga perlu melahirkan rasa marah kita, amarah kita dengan apa yang dilakukan oleh Amerika Syarikat yang menjadi tulang belakang kepada pengilahakan ini kita sudah pasti perlu rasa uh, beraninya kita menghantar nota bantahan kita kepada kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur. Dengan jelas kita tidak bersetuju dengan apa yang sedang dilakukan oleh kuasa besar ini. Yang ketiga, saya mencadangkan sudah pastilah disebut tadi oleh Yang Berhormat Ledang sendiri bagaimana kita perlu mengukuhkan pengaktifan kita di dalam OIC itu sendiri yang hari ini sangat lemah yang sangat tidak bermaya yang menjadi mungkin ejekkan omokkan di kalangan masyarakat umat Islam sendiri di atas ketidakperhatian mereka dan kelemahan mereka dalam mengangkat isu ini untuk diambil satu tindakan yang lebih kuat khususnya Uh, untuk kita mengambil tindakan undang-undang yang sudah jelas di, di dalam uh, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu ia adalah satu pelanggaran hak asasi manusia yang sangat besar. Peranan Malaysia sudah pasti sangat diperlukan lagi untuk uh, menyegarkan kembali peranan OIC itu sendiri dalam membela umat, -umat Palestin. Yang keempat, tuan Pertua, saya mencadangkan uh, pengukuhan hubungan di antara rakyat kepada rakyat, rakyat Malaysia dengan rakyat Palestin itu sendiri. People to people dengan izin dan betul hubungan kita langsung kita membantu rakyat Palestin yang hari ini ada sebahagian yang datang ke Malaysia atas mereka ini sebagainya adalah pelajar pelajar atau mereka yang menjadi pelarian dan sebagainya perlu diambil perhatian oleh pihak kementerian bahawa mereka adalah sebagai duta di sini dan kita menyatakan hubungan rakyat kepada rakyat itu sangat kuat untuk mengukuhkan hubungan kita kedua-dua negara ini yang keempat yang, ke, yang keempat eh tadi yang ketiga yang keempat ialah uh, perlu digerakkan sudah pastilah di kalangan rakyat uh, uh, yang uh, yang luas di sana dengan pelbagai kita uh, masyarakat majmuk ini yang kita sudah bersatu hati uh, sama ada muslim ataupun non muslim iaitu Uh, dengan kempen yang sedang digerakkan oleh seluruh masyarakat sivil antarabangsa iaitu uh, boycott divestment dan sanction BDS dengan izin uh, kita boikot lupus dan sekat segala apa yang ada hubungan dengan Israel. Itu adalah satu kuasa yang sangat besar yang dilakukan sendiri oleh negara-negara di Eropah uh, termasuk negara uh, Venezuela dan sebagainya negara-negara yang mereka ini bukan negara Islam tetapi mereka sangat sensitif apa yang sedang berlaku penindasan di negara Palestin. Jadi itulah cadangan dengan saya. Terima kasih Tuan Ketua, terima kasih Yang Amat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat.